Yang mana yang? Okey, bangun, bangun. Bangun, mengiring ke kanan. Mengiring sini, barulah letak. Ke kanan. Jangan mengiring, jangan tegak. Rosak pun ni, tulang belakang. Okey. Tegak. Mula. Okey, yang ni pelan-pelan. Subhanallah. Alhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Allahu Akbar. Kan, tegak tulang belakang. Kan? Kan dulu. Yang kedua, tarik ni. Okey. Satu sama juga. Subhanallah. Alhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Allahu Akbar. Tegak tulang belakang. Tarik. Okey. Lepas tu, tarik. Satu. Okey, tukar pula posisi. Yang ni rapat dengan sini. Tegak tulang belakang. Tangan ni silang, pegang lutut. Tarik nafas, tarik. Tarik. Terutama suami yang tak ada anak dengan dia tu. Tu satu. Ke kiri. Sama juga. Tarik ni silang sini. Tarik. Okey, tu. Kemudian, kalau orang lelaki, dia kena cantum ni. Orang perempuan boleh buat lah. Tarik belakang, tarik nafas, tahan. Angkat. Okey, ni tulang belakang. Sudi kita. Eh, kemudian tarik nafas lagi, rapat lagi. Sampai rapat lagi. Tulang belakang. Lepas tu, tarik ni, letak lagi. Okay. Semua tahan nafas eh. Okey. Dah habis tu, barulah tunjuk yang ni pula. Ini untuk perut. Ha, okey. Apa perlu ah, sedap kan. Okey. Dan dia terasa dekat sudi. Saya terasa dekat sudi. Pusing. Tu rapat sikit lagi. Rapat. Tu bahagian bawah pankreas kita. Okey, rapat lagi. Okey. Tu goyang-goyang. Okey. Ha. Kalau yang sini-sini, patut barulah bangun duduk. Tadi saya sebut dah, tak macam tu. Goyang. Duduk. Mari. Dan last kali tepuk. Wa iza batashtum, batashtum, batashtum jabbarin. Wa iza batashtum, batashtum jabbarin. Wa iza batashtum, batashtum jabbarin. Depan. Wa iza batashtum, batashtum jabbarin. Tepi. Wa iza batashtum, batashtum jabbarin. Okay. Okay.